Okay, Cik Mohamad boleh tunjukkan apa sebahagian daripada kerosakan yang dialami oleh rumah Cik Mohamad sejak konstruksi bermula? Okay, sejak konstruksi ini bermula, rumah-rumah kami dah mula menjadi retak sebabkan lori yang lalu ada kesan gegaran daripada lori yang berat lalu di kawasan rumah kita. Yang pertama, masalah kami habuk lah. Yang kedua, berlaku keretakan tembok rumah saya dah mula condong dan dah mula crack. Nampak dah dekat 1 inci. Itu baru lagi ni, kami pun tak tahu berapa lama lagi projek tu. Nak jalan. Jadi kami bimbang sebelum habis projek besok rumah kami pun runtuh. Kan? Tengok dah mula start retak-retak. Tembok kami dah mula start retak. Dekat sebelah sini dah mula patah. Yang ini dah teruk-teruk. Dah terputus. Kami main tembok. Di sebelah sana kami metal dah mula start meretak, pecah. Metal kami dah mula patah. Letak akibat gegaran berlaku sebabkan projek ni. Jadi kami bimbang lah. Selepas ni nanti takut apa-apa lagi berlaku kan.